Hello semua, apa khabar semua? Okay, kita jumpa lagi pada topik yang seterusnya iaitu saya nak mula untuk share pada anda bagaimana untuk menggunakan atau uh, atau kita nak explore tentang Facebook Ads okay? ataupun periklanan di dalam Facebook. So make sure pastikan anda telah mempunyai Facebook page sebab itu adalah basic segala-galanya. Okay, alright. So kali ni saya akan share pada anda step by step bagaimana nak melakukan uh, Facebook ads secara asasnya dan kita akan step by step juga kita akan belajar lagi dan belajar lagi dan belajar lagi Okay? Alright. So izinkan untuk saya untuk membuka uh, share screen saya. Alright. Uh, saya nak membuka share screen saya. So di mana kita akan belajar. Alright. So saya yakin anda dah dapat lihat tentang share screen saya kan. Okay. So yang pertama sekali pastinya anda akan membuka uh, profil anda. Ini yang pertama sekali. Anda nak buat Facebook ad, pertama sekali, profil memang anda perlu buka. Alright. Yang kedua, anda kena pastikan yang anda telah ada page. Facebook page. Saya yakin, uh, kebanyakan anda telah mempunyai Facebook page. Alright. Okay. So, seterusnya, kita akan terus bermula dengan bagaimana nak set up. Alright. Pertama sekali anda kena faham Facebook Ads adalah periklanan berbayar di Facebook. So anda perlu ada debit card, credit card ataupun anda nak top up, boleh tak ada masalah. Alright. So bagaimana nak bermula? So anda klik pada tambah ni, right? Nampak tak tambah ni? Right. Pergi pada create. Okey, pergi pada create dan klik pada ad. Okey, klik pada ad. So anda klik pada ad dan dia akan keluarkan interface yang lebih kurang begini. Okey, so kadang-kadang interface dia akan berubah kadang-kadang. Okey, kadang-kadang dia akan berubah, dia akan minta kita untuk meletakkan dahulu debit card kita ataupun meletakkan uh, ataupun isi top up. Mungkin anda nak top up RM10 ke RM20 ke RM30. Alright. So saya yakin anda telah memahami tentang uh, bahagian awareness, consideration Alright. Uh, dan conversion. So, di mana saya akan masuk pada uh, traffic dan juga uh, engagement di sini. Okay. Saya akan masukkan traffic dahulu. Seterusnya nanti kita akan masuk pada engagement. Alright. So, sekarang ni contohnya lah eh. Contohnya, uh, saya ingin membuat satu iklan. Iklan untuk menjual penapis air contoh eh. Alright. So di sini saya memberikan tutorial pada anda. Alright. Okey, tutorial yang asaslah. So jadinya ini adalah traffic. Pada kelas uh, sebelum ni, anda telah belajar apakah itu fungsi traffic. Jadi saya tak perlu lagi nak jelaskan pada anda. So saya klik pada traffic. Alright. So apabila klik pada traffic, dekat sini anda boleh klik lagi di bawah dia memberikan option. Okey. Dia minta kita namakan kempen. Kempen ni ibarat Apakah promotion yang kita nak lakukan Promotion secara yang besar lah Right And then lepas tu Apakah nama iklan Ataupun nama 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 ad set Ad set ni di dalam promotion tu Ada dia punya anak dia Okay Dan juga di bawah tu dia tanya Apakah nama satu lagi anak-anak dia Sebelum kurang macam tu lah Kebiasaannya Saya akan namakan yang sama semua Okay Contoh saya namakan test. Uh, okay, Okey, saya nak buat penapis air kan? Okey, penapis air. Alright, contoh hari ni tarikh adalah 12 Januari 2021. So, saya akan letak macam ni. So, biasanya saya akan letak ketiga-tiganya sama. Okey. Alright, so nanti saya akan jelaskan apa beza kempen, apa beza asset dan apa beza ad ni. Saya akan jelaskan. Alright, so saya pergi pada continue. Alright. Setelah kita klik continue, dia akan keluar interface macam ni. So inilah campaign. Alright. So campaign ni interface dia macam ni. Dia akan bertanya kita tentang kita punya promotion. Apakah campaign promotion yang kita nak lakukan. Alright. Di dalam promotion, ada detail yang kita panggil dia sebagai ad set. Okay, kita letak kat sini, nampak taknya petak 4 ni, ad set. So, dekat asset ni dia akan bertanya uh, lebih kepada kita nak bawa iklan kita ke mana. Alright. Budget kita berapa. Tarikh bila nak bermula. And then, lepas tu uh, audien kita siapa. Daripada umur berapa. Gender. Alright. Placement kita. Okay. Dan yang lain-lain. Okay. Apabila kita pergi pada ad pula, ad ni adalah lebih pada kreatif kita. So, kita nak letak apa kreatif yang ada. So, maknanya nak letak uh, Facebook apa. Dan lepas tu nak letak gambar apa Dekat sini ada gambar lah nanti So kita akan tengok step by step dekat sini Alright, so saya pergi pada campaign dahulu Okay, so campaign dahulu Dekat atas ni biasa kita tak perlu nak kacau Okay, so ni semua dah okay lah Alright Okay, ni dah semua dah okay So anda tak perlu nak sentuh dulu yang ini So kita uh, buat ni secara asas dahulu Alright, seterusnya kita pergi pada Ad set So, dekat asset ni, anda kena decide adakah anda nak bawa dia pergi website ke, pergi app ke, pergi messenger ke, pergi WhatsApp. Alright. So, macam saya, saya lebih sarankan anda untuk pergi ke website. Saya lebih sarankan macam tu. Okay. So, dia tanya daily budget. Daily budget ataupun lifetime budget. Anda nak letak macam mana? Kalau daily budget, Facebook akan charge berapa yang anda letak setiap hari. Alright. Kalau lifetime budget, anda letak lifetime budget tu berapa. Contoh, seribu. Facebook akan pakai seribu ni. Alright, selama lifetime bajet anda. Biasanya saya akan menggunakan daily budget. So, saya letaklah RM20 dekat sini. Okay, saya letak RM20. Alright. So, bila nak mula? Okay, so ini tarikh nak mula bila? Okay, dan ini adalah tarikh bila nak habis. So, anda boleh decide sendirilah. Ini dalam sebulan. So, bermakna Facebook akan charge anda setiap hari RM20 selama sebulan. Kalau anda nak setting, anda boleh setting. Okay, alright. Okay, alright. Seterusnya, so, okay, dekat sini adalah audience ataupun orang yang kita nak target. So, bermakna kita nak bagi tahu pada Facebook. Facebook, aku nak target orang-orang sekian, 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 sekian. Okay, aku tolong carikan. Okay, so first kali, apa yang kita nak pastikan adalah kita nak kena tahu dulu target customer kita, segmentation kita daripada umur berapa hingga umur berapa. So contoh saya nak jual penapis air. So penapis air saya target pada orang-orang yang dah berkahwin. Saya target macam tu. So orang-orang yang dah berkahwin ni biasanya uh, umur dia mungkin sekitar 27 tahun hinggalah uh, 40 tahun. Dia dah berkahwin dan ada anak satu atau dua lah. Okay, yang anak dia uh, anak satu dua. So saya target macam tu lah. So saya target pada umur 27 tahun. Okay. Sehingga 40 tahun. Alright, ini yang saya target. Alright, biasanya kita akan target sekitar 10 ke 15 tahun lah. Alright. so anda akan lihat eh, ni akan berubah, dia akan berubah estimate daily result ni bergantung dengan dengan apa age kita dan location. So location, saya nak target location dekat Malaysia sahaja. Okey. So maknanya saya nak uh, Shah Alam. Ini saja saya nak target. Anda boleh letakkan nama-nama tempat yang anda nak. Contoh Kajang ke Taiping ke anda boleh letak. Tak ada masalah. Ini anda boleh kurangkan sikit mengikut radius yang anda nak. Anda nak berapa. Terserah. Okay. And then lepas tu dia tanya location. Okay. Uh, orang yang tinggal dan baru sahaja berada di location ni. Okay. Ada banyak dekat sini. Tetapi biasanya saya akan pakai yang paling atas. Paling mudah. Saya akan pakai paling atas dan paling mudah. Okay. So anda lihat eh sekarang ni potential reach adalah 3 juta 900 orang. So which is reach ni adalah uh, potensi untuk iklan ni pergi kepada 3 juta 900 orang. Dan pastikan audience definition ni adalah berada pada warna hijau. Kalau cantik dekat tengah-tengah ni. Okay. Alright. So gender kita target yang mana? Alright. Biasa penapis saya orang beli yang mana? Lelaki ke perempuan? So anda boleh pilih. Macam saya, saya nak target perempuan. So anda boleh lihat eh, dekat Rich akan berubah. Dekat uh, dekat Rich akan berubah. And then lepas tu dekat estimate daily, daily, result pun akan berubah. So saya tekan pada woman. So dia akan berubah banyak dekat sini. Saya nampak tak? Dia tinggal 1,6 juta sahaja. Okay. And then lepas tu detail targeting. Detail targeting ni seperti apa yang mereka minat, mereka punya demografi, dah kahwin ke belum, anak berapa, And then lepas tu kita boleh search juga dia daripada kementerian mana, okey kerjanya apa. Okey, biasanya saya akan letak dekat sini Mary. Saya nak cari orang berkahwin. So kita letak Mary biasanya. Okey, betul ke Mary tu? okey, <laughs> May Okay Okey, kalau tak ada tak apa, is okay Kita pergi pada saya sahaja. Kita browse, kita pergi pada demografi. And then lepas tu kita tengok demografi dia Parents Okay So kita letak pada all parents So dia tanya adakah dia parent ataupun tak Yes, parent all Kalau anda nak target pada yang umur-umur ni 18-26 pun boleh Tengok pada umur anak yang anda nak target Apa semua Macam saya, saya pergi parent all terus Senang, selesai insyaAllah And then lepas tu relationship status Anda boleh tengok dekat sini Dah berkahwin ke belum engaged ke Saya letak dekat sini Married Okay So ini adalah Untuk pada demografi Alright Pada interest Kita boleh tengok Apa yang dia minat Apakah hobi dia Sekiranya so, Anda nak cari orang-orang yang hobi sikit sikit Anda boleh letak macam ni kalau anda, kalau anda nak cari orang yang hobi dia Fashion Apa sorry Shopping Okay dia suka shopping apa Clothing contohnya Alright Anda boleh pilih Yang mana satu yang anda nak Dekat sini And then behaviour dia Okay Perangai dia Okay, dia macam mana? Biasa saya akan pergi pada customer classification ni. Kita cari Malaysia. So, dekat sini adalah antara dua ni. People in uh, Malaysia who prefer high value good ataupun people in Malaysia who prefer mid and high value good. Uh, so, ini anda pun boleh pilih juga. Kalau anda nak pilih. Alright, kadang-kadang saya tak pilih sangat. Purchase behavior pun boleh juga. Okay, biasanya macam saya, saya akan gunakan uh, ini dua sahaja. Bergantung pada strategi ataupun game masing-masing. Exclude dan juga narrow audience saya tak guna sangat. Okey, ini lebih kepada kalau kita nak betul-betul detail boleh. Tapi untuk permulaan faham dahulu bagaimana penggunaan Facebook Ads. Okey. Alright. Language, anda boleh pakai all language tak ada masalah. So dekat bawah ni, okey, connection all people. So kita just go on saja. Okey, automatic placement. Kalau anda masih ingat lagi, anda pastinya ada setengah-setengah anda pernah belajar. Okey, kalau masa siapa masuk kelas saya, saya sangat suggest untuk pertama kali menggunakan Facebook Ad, gunakan automatic placement. So Facebook akan letakkan di mana-mana placement yang dia nak. Kalau tidak, nanti kita yang kena letakkan Facebook, letakkan placement. Ini contoh placement. So tapi biasanya saya akan pergi pada automatic placement untuk pertama kali. Alright. Okay. So yang lain-lain ni tak perlu lagi sentuh dan kita akan pergi kepada next ataupun pergi kepada ads sekarang. Okay, so kita dah puas hati semua. So conclusion dia sebenarnya kita akan bagi tahu kat Facebook. Facebook, Facebook. Uh, aku nak kau buat iklan aku ni, kau bawa iklan aku ni, kau hantar kepada orang yang tinggal dekat Shah Alam. Okay. Alright, uh, orang yang tinggal dekat Shah Alam yang umur dia 27 ke 40 tahun, perempuan sahaja. Alright, dah berumah tangga, mempunyai anak, okay, parents lah eh. Okey, dengan dengan placement yang automatik mengikut kesukaan kau. So Facebook akan cari nanti buat kita orang yang sesuai mengikut objektif yang kita pilih iaitu traffic okey ini traffic yang kita pilih so sekarang kalau anda lihat kita target 640000 orang sahaja which is sangat bagus okey kalau terlalu besar pun tak bagus so sekarang ni 640 just nice sebenarnya so apa yang anda akan dapat adalah sekitar 14 ke 49 klik a day alright okey dan anda akan dapat sekitar 1.6k hingga 47 k reach capaian kepada user untuk melihat iklan anda Alright, so setelah itu, kita pergi pada next. Okay, next ni adalah add. Okay, add ni adalah uh, kita punya kreatif lah kita panggil eh. So, anda nak pakai page yang mana? Contoh, saya nak pakai page yang lain. Okay, saya ada banyak page kat sini kan. Saya pun tak tahu nak pakai page yang mana. Terlalu banyak page saya. Okay, jap saya pakai yang page yang biasa saya gunalah senang. Okay. Contoh saya nak pakai tuan nama virus. Okey, kalau kat sini ada Instagram, anda boleh connect ke kan Instagram kalau kau nak. Okey, so sekarang ni saya nak preview. Kita okay, nak nak onkan preview. Okey. So, kita nak set up kita punya ad sekarang. Okey. So, dekat sini dia tanya, anda nak pakai gambar apa? Dia tanya kat sini kan. Anda nak pakai carousel ke collection ke sehingga image ataupun video dan saya yakin sekiranya anda pernah masuk ke kelas saya sebelum ni anda dah tahu sehingga image ataupun video macam mana carousel bagaimana collection bagaimana ah ha, kita kena tengok baliklah okey and then lepas tu yang lain-lain ni tak perlu lagi okey tak perlu lagi so anda nak create slideshow ataupun nak create video of course kalau macam saya permulaan okay saya suggestkan anda untuk bermain dengan gambar dahulu sebab itu yang paling mudah so anda boleh pilih gambar mana yang anda rasa anda nak jadikan iklan anda pilih dahulu Right, contohlah saya pilih yang gambar yang ini so ini adalah video sebenarnya tak apa it's okay alright ha, lebih kuranglah so dia akan bagi tahu tak pasti ini video tu pun gambar so dia akan tunjukkan kat sini alright ini kalau keluar dekat feed feed tu maksudnya akan keluar dekat ah uh, profil kita bila kita scroll ini akan keluar dekat story ini akan keluar dekat uh, right column right column kalau kita pakai uh, pakai desktop yang dekat sebelah kanan tu okey kalau semua okey just done sahaja okey so bila kita done dekat sini alright so ini sebelah kanan ni adalah sampel bagaimana iklan kita akan keluar Okay, simple bagaimana iklan kita keluar So sekarang ni adalah waktunya untuk anda menulis Okay, untuk anda menulis copywriting anda So anda anggaplah saya menjual America Card Sorry lah eh, yang ada America Card sahaja Yang uh, yang penampil saya tak ada Tapi it's okay kita nak buat contoh kan So dekat sini anda boleh gunakan pelbagai method Yang saya pernah jelaskan sebelum ni untuk membuat copywriting. Contoh dekat sini, saya untuk saya dekat sini saya nak buat copywriting untuk kesedaran. Ah ha, kesedaran. Alright, so, saya tulis dekat sini a uh, ayah uh, risau tak kalau anak masuk ke hospital. Ke hospital tapi tak ada medical card. Ah, ha, ini kita macam kesedaran lah eh. Okay, so jadi ini adalah saya punya uh, headline. Okay, so nampak tak headline saya keluar ke atas. So dekat bawah ni kita boleh letak lah kita punya sub headline ataupun intro. Uh, sekarang, sekarang, okay, AIT ada tawarkan uh, medical medical card yang sangat bagus untuk anda contohlah macam tu eh so dia akan tulis bawah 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 dan kena letaklah mengikut uh, copywriting yang anda belajar sebelum ni right So, ini kita dah selesai ke atas ni untuk copywriting. Setelah itu, kita pergi pada headline. Headline ni kat sini ni Headline ni So anda boleh buat Anda boleh offer sesuatu pada mereka Berikan added value Contohnya Saya buat uh, Saya buat Booking uh, Sekarang uh, Booking sekarang Ada hadiah Misteri Contohnya Saya buat macam tu Kan Alright okay. okay So semua dah okay Nampak tak dekat bawah ni Sebelah kanan dia dah keluar kat sini. Okay. And then, lepas tu, dia tanya sekarang destination dekat mana. So, anda boleh letaklah anda punya website. Okay. www.tuanahmadvirus.com Contohnya. Okay. Kalau anda nak phone call pun boleh juga. Tak ada masalah. Boleh try lah. Try and error kat sini. Alright. So, dia akan keluar kat sini. tuanahmadvirus.com Okay. And then lepas tu adakah kita nak klik pada learn more ataupun nak tukar. So boleh tukar kat sini. Learn more ataupun button apa sahajalah kita boleh letak dekat sini. Right. Okay. So setelah ini dah selesai. So kalau anda dah puas hati, anda boleh tengok dekat sini feed. Anda boleh tengok macam mana dia akan keluar kat Instagram. And then lepas tu yang ni dia keluar dekat marketplace. Ini dia keluar dekat video feed. Okay. Kalau dia keluar kat story macam ni kan. Yeah. Ha, dia keluar story macam ni. So jadi anda boleh tengok semua view-view dia bila dia nak keluar dekat dalam iklan-iklan anda. So sekiranya anda dah berpuas hati, anda klik sahaja pada publish dan apabila anda klik pada publish, Facebook akan ambil masa dalam sekitar 1 jam hingga 24 jam untuk ha, dia verify iklan anda okey ke tak okey and then lepas tu dia akan approve ataupun tidak sekiranya approve so dia akan keluar satu notification okey dia akan keluar notification dekat sini alright contohlah eh keluar notification kat sini so mengatakan iklan anda tengah running sekarang kalau misalnya kalau tak approve pun dia akan tulis kat sini bagi tahu yang iklan anda tidak running ah Okay. Ah, macam susah tak nak buat? Senang sangat kan? Okay. Tapi yang paling penting anda kena faham dahulu basic-basic ah, dia macam Orgetik ads ah, untuk apa, copywriting bagaimana, gambar macam mana yang terbaik untuk kita nak gunakan, video macam mana yang terbaik untuk kita gunakan. So penting sangat untuk anda faham semua benda ni. Kalau anda tak faham benda ni, so anda hanya akan, aa, akan apa? Anda faham sendirilah. Alright? Setiap kali kelas, saya akan share pasal benda ni. So, saya harap aa, aa, tutorial ni dapat membantu anda untuk anda lebih jelas lagi bagaimana nak menggunakan Facebook Ad. Tak mereka Facebook Ad, dia tak terlalu susah, tetapi preparation untuk mendapatkan result yang baik lebih penting sebenarnya. Okay? So, bersama saya dengan Tuan Ahmad Fairuz, jangan lupa subscribe uh, channel YouTube saya. Alright? Uh, tolong share, tolong like. Uh, okay? Subscribe tu penting. Alright? Itu sahaja. Salam sukses daripada saya. Kita jumpa lagi pada next video and next class. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.